Tahan tau. Okay, aku tahan. Satu, dua, tiga. Nak tahu macam mana cara siut syawi? Jom, saya ajar. Sujud sahwi adalah dua sujud yang dilakukan sebelum salam kerana kelupaan. Caranya ialah fil alamina innaka hamidum majid. Allahu akbar. Kemudian baca subhana man la yanamu wa la yashu. Jika tidak hafal, maka bacalah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Kemudian bangun daripada sujud yang pertama dan sujud yang kedua. Allahu akbar. Kemudian baca bacaan yang sama. Allahu akbar. Dan terus beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Semoga bermanfaat. Jom, lepak di masjid, RM5 pun tak apa. Link di bio. Allahumma salli